10, di dah pojok dah bulan 9 tahun, insyaAllah saya akan ke Vietnam. Hari ni saya nak flower, siapa nak pergi boleh beri nama pada Haji Adam. Kita ke Vietnam, ke pekan Muslim, kita telak hari kedua. Hari pertama tetap boleh beraya kat kampung tuan-tuan, hari nak sembelih kat kampung boleh, hari kedua ikut saya balik hari keempat. Cuma sekejap lah, 2 malam je tuan-tuan. Tengok masuk buat macam mana misi bantuan, tengok Muslim di Vietnam macam mana tuan-tuan sekalian, insyaAllah. Siapa nak ikut boleh, saya cari dalam 10-15 orang tuan sekalian. Siapa nak korban, RM250 satu bahagian, RM250 satu bahagian. Tuan-tuan, kita juga buat di Cambodia dan juga di Vietnam tuan-tuan sekalian, RM250. Untuk di Vietnam tu RM300 lah tuan-tuan sekalian. Lembu ni harga pula lah tuan-tuan sekalian. RM300 tak mahal lagi tuan-tuan sekalian untuk bantu saudara kita, insyaAllah. Itulah insyaAllah untuk Derma Wakaf tu, untuk buku kita, untuk program ni Derma Wakaf buku kita bergerak hantar untuk pondok-pondok madrasah di Seluruh Semenanjung. Kita berujuk pada page kami, insyaAllah. Sekadar itu saja, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakaf tu RM5 sebuah, tuan-tuan.